Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. So, hari ni kita nak kemas dapur. Tapi Ija akan fokus bahagian fridge lah. Bahagian fridge dengan bahagian kabinet. So, dapur je tak besar. Dapur kita kecil je. So, ni je lah guys. Dapur Ija buat sementara ni. Nanti kita nak pindah dah. By the time pindah tu, dapur Ija dah besar. Kan tu topik dia sebenarnya. Topik dia kita baru beli grocery. Kita nak kemas. Tapi sebelum kita masukkan barang-barang dalam peti ais, kita nak clearkan peti ais dulu. Baru kita masukkan barang. Faham tak? So, kita kalau nak kemas satu area tu, kalau kita tak nak serabut, kan, kita kena clearkan area tu dulu, baru kita masukkan barang yang baru. Kalau kita masukkan barang baru terus, lepas tu baru kita nak kemas, memang pening kepala dan tak ada mood nak kemas. Sebelum korang tengok fridge Ija kan, peti ais Ija, peti ais Ija memang agak kotor tau. Sebab the last time yang Ija kemas peti ais Ija adalah sebelum bulan puasa. Lepas tu dah masuk bulan puasa, memang kita balik rumah hanya untuk tidur saja, lepas kita menyaga dekat jalan tak kan. So memang kotor. Saya je tunjuk kat korang eh. And ada beberapa makanan yang sebenarnya mungkin dah expired tapi kita tak check sebab kita tak buka peti ais sangat. So, kita akan buang kejap lagi lah. Dia depan peti ais Ija sekarang. Dia dapat buak-buak sejuk tu tapi dia takut nak tunjuk kat korang. Sebenarnya tak banyak pun barang kat sini. Cumanya sebab kita tak organize. Sebab tu dia nampak penuh and tak boleh nak masukkan barang baru. Okay guys. So, ini bahagian atas Ija punya peti ais. Kalau korang boleh nampak kotor gila. Lepas tu kat sini pun stress je tengok. Yang ni, Ija tak tahulah dah berapa lama dah ada. Tak makan-makan lagi. Ija kena check expired date dia. So, Ija nak kosongkan bahagian ni. Tapi, jangan tunjuk kat korang bahagian bawah pula. Yang bahagian bawah ni tak adalah macam bersepah sangat. Cuma ni ada certain things yang buat mati dia ni sakit. Which is bahagian sini. Daun kari dah kering. Lepas tu, kita punya lengkuas pun dah nak tumbuh balik dah. Bawang kita pun mungkin dah ada yang dah tumbuh baru. So, dah makin banyak bawang kat dalam ni. Lepas tu kat bahagian bawah sini lah yang Ija sakit hati ni. Nampak ni. Ija sebenarnya kan, salah satu benda yang Ija paling suka nak kemas ialah peti ais. Tapi yang buat Ija malas nak kemas peti ais kat rumah ni sebab peti ais dia berdepan dengan So, sikit je ruang untuk Ija. Kalau Ija buka pintu peti ais ni, Ija dah terkepil kat sini. So, susah je nak bergerak. Ija tak boleh buka. Lepas tu, cabut satu-satu susah. Sebab tu lah Ija tak suka kemas peti ais kat rumah ni. Tapi itulah, Alhamdulillah. Bulan 8 ni kontrak kita habis. Korang doakanlah murah rezeki Ija supaya Ija dapat rumah yang Ija nak. Baru tapi kita tak masukkan apa-apa barang lagi. Ni barang-barang yang Ija dah buang. Ija minta maaf lah. Ija punya kamera punya stand dah tak tahu kat mana. Punyalah lama tak buat YouTube. Dah tak tahu stand kat mana. Ni adalah one plastic bag Ija buang. Semua barang-barang dia dalam peti ais yang dah tak elok and dah expired. Inilah hasil kerugian kita selepas beberapa bulan tak masak. And yang ni barang-barang yang masih elok and kita nak reorganize dalam peti ais. Tak adalah banyak sangat. Yang ni jasa je buang je lah. Sebab apa tau, yang ni je buat ais dalam mineral water ni. Sebab hari tu rumah ni ada tetamu raya kan, tapi ais tak cukup. Kita beli banyak ais macam ni tapi habis juga. So kita buatlah macam ni untuk emergency. Tapi susah nak pecahkan. So, kita buang je lah yang ni. And by the way, tadi kita pergi grocery shopping tau. So, adalah barang-barang plastik-plastik kat bawah tu Ija belum buka. So, Ija memang tunggu lepas Ija dah settle kemas peti ais baru Ija unpack barang-barang grocery. Tapi, kita pergi Mr. DIY. Kita pergi Mr. DIY untuk beli container box ni. Oh, Arash bawa bekal sebab sekarang dia tengah prep. Dia nak masuk competition untuk bulan 9 ni. Competition apa? Bina badan. Kalau Ija tak kahwin dengan Arash, Ija tak akan tahu pun dekat Malaysia kita ada pertandingan bina badan. Baru tahu semua benda ni lepas dia kahwin dengan Arash. Murah tau. Ini dapat 3 tapu RM6.9. Yang ni pun. Tapi dia ada colour macam ni je. So, okey lah. Tapu ni, Ija nak letak barang-barang yang dalam peti ais ni. Ija nak susun dalam tapu So, senang. Macam brokoli semua kan. Ija nak terus potong, letak dalam peti ais. Lepas tu, bukan nak masak, senang. Campak-campak je. Yang ni RM10.9. Dapat 3 juga. Tapi yang ni besar lah. Yang ni untuk Arash bawa keluar. Yang ni untuk reorganize dalam peti ais. Untuk kita susun dalam peti ais. So, kita nak susun cili. Cili pun Arash beli banyak mana. Tengok satu plastic bag dia beli tau. Itulah masalahnya. Bila suruh lelaki beli barang kan, dia tak pandai nak agak banyak mana.
Dia beli je. Asalkan dia dah beli, dah lepas, dah tanggungjawab dia, okey lah. So cili ni semua je akan letak dalam ni. Yang ni bekas ni memang dah ada dah kat rumah. Yang ni je beli kat Shopee je. Ija banyak guna bekas-bekas macam ni untuk letak sebut kari, sebut apa-apa sebut lah. Semua je letak dalam bekas-bekas macam ni, senang. Lepas tu je susun dekat drawer bawah tu. Nanti je tunjuk kat korang. So guys, ni bawang-bawang yang dapat diselamatkan. Sikit je sebab bila Ija punggah plastik tu kan, yang bawah-bawah tu dia dah macam berair tau. So kita ambil yang betul-betul masih okey je. Lepas tu je macam yang lain tu je macam takpelah. Sebab dia dah macam berlendir, geli gila. So ni je bawang kita. Cili tadi, ha, nampak bila susun cantik. Guys, apa yang tengok vlog ni, make sure korang pergi minum air. Sekarang ni cuaca panas gila. Memang panas terik, panas yang luar biasa. So make sure badan korang tak dehydrated. Kawan Ijah dah masuk hospital dah, ex-housemate Ijah Ila. Dia dah masuk hospital dah sebab dehydrated. So make sure korang minum air banyak-banyak. Bukan minum air je, minum air vitamin C ke ataupun makan vitamin C. Make sure korang cukup vitamin, cukup makan dan cukup segalanya. InsyaAllah selamat. So ni dah dah label. Sekarang kita tuang je. Ya semua sebab ni dah tak banyak dah. Harap-harap muat lah. So sekarang ni je rasa kita kena masukkan balik barang-barang kita dah keluarkan tadi dalam peti ais. Sebab macam takut dia lama sangat kat luar nanti. So kita masukkan dulu. Lepas tu kita boleh unpack barang-barang yang kita shopping tadi, okay? Okay guys, alhamdulillah. So lepas sejam setengah lah, kita rasa, Ijah rasa lah sejam setengah. Tapi tak tahu, tak pasti berapa jam. Kita dah siap kemas, kita dah siap unpack barang-barang kita beli tadi. So, Ijah akan tunjuk kat korang Ijah punya bahagian freezer dengan bahagian bawah macam mana. Okay, so ni bahagian freezer. Nampaklah better sikit tersusun. Yang ni ayam. Kita orang memang tak ada ayam bahagian tulang. Sebab Arash sekarang ni kan dia tengah prep. Dia tengah macam diet kan. So, kita guna dada ayam sahaja sebab dada ayam ni tinggi protein. And then ikan kembung tu kita nak masak esok. Kita ada pau yang kita beli daripada ibu. Kita ada aiskrim kita beli tadi dengan ais. So nampak lah bila kita tengok daripada sini kan, nampak semua barang apa yang ada. So kemas puas dah juga hati Ijah. Ubat ni kan, Arash tanya Ijah, kenapa Ijah simpan ubat dalam peti ais? Ijah pun tak tahulah. Sebab pil-pil ni orang selalu tak luar, tapi dia simpan dalam peti ais. Sebab daripada Ijah kecil memang ibu selalu simpan dalam peti ais. So Ijah terikut ibu. So ni yang bahagian bawah guys. Ijah minta maaf lah sebab Ijah tak boleh ambil angle yang cantik. Sebab Ijah terkepit kat mesin basuh sekarang ni. So ni bekas yang Ijah tunjuk kat korang tadi. Kalau korang nak beli kan, korang boleh klik dekat Ijah punya description box bawah. Ijah dah share link bekas ni. Ni sayur-sayur kita potong siap-siap. So masak je campak-campak je. Tadaa. Yang bawah sekarang ni kita ada extra brokoli dengan buah-buahan. So Arash dah nak balik dah time-time macam ni. So Ijah akan masak dia punya salmon. Tapi kita buat salmon grill je sebab itu yang paling mudah. Ijah dah cakap kat dia, Ijah masak-masak. So dia kata tak apa, masak yang senang-senang je. Buat salmon grill pun tak apa. So kita buat salmon grill untuk dia. So salmon grill kita senang je guys. Ini cara malas. Kita letak black pepper. Kita letak oregano. Orang kat rumah ni, kita memang takkan makan makanan simpan. Andai katalah ada lauk tak habis yang kita simpan, makanan tu takkan dimakan. Kita orang dua-dua cerewet buat makanan. Tak tahulah. Kan orang kata jodoh tu cerminan diri kan. Itulah satu cerminan yang dia dah perasan dah sekarang ni. Kita orang tak makan makanan simpan, kita orang cerewet buat makanan. Tu satu benda yang dia perasan. Yang lain belum perasan lagi. Nanti kalau dia perasan, dia bagi tahu kat korang. Guys, boleh tak korang komen dekat bawah? Korang kenal Ijah daripada video apa and korang suka tengok Ijah buat video apa? Ni yang Ijah perasan lah. Kebanyakan daripada korang datang daripada video Ijah masak-masak dulu-dulu. Ada juga yang datang sebab vlog. Adakah korang masih merindui video saya masak-masak? Sebab Ijah tengok balik video Ijah masak dulu-dulu kan? Ijah rasa macam tak best. Tapi korang suka ke tengok Ijah masak? Faham tak? Sebab tu lah Ijah dah lama tak buat video masak. Nak buat video masak bagi Ijah banyak komitmen. Sebab Ijah kena tunjuk semua progress. Lepas tu kena bagi tahu ni apa, ni apa, ni apa, ni apa. Kalau Ijah masak setiap Ijah lain dengan someone tu, nanti mungkin someone tu akan condemn.
Itu yang membuat kerja macam kurang sikit nak buat minyak masak. Guys, sampai sini je video kita untuk kali ni. Thank you so much for watching and thank you so much sebab tengok video je sampai habis. Walaupun dia dah menghilangkan diri lama, tapi korang still tengok video just to support. Thank you, bye.